Suapan atau curi, JPM pula terpalit. Seramai 17 pengawal keselamatan Jabatan Perdana Menteri, JPM, termasuk seorang pegawai ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Kesemua mereka yang berusia antara 31 tahun hingga 51 tahun disiasat berhubung kes penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan wang peruntukan pilihan raya umum ke-14 bernilai RM3.5 juta. Mereka yang ditahan terdiri daripada pegawai grade 52 dan pengawal keselamatan grade 11 sehingga grade 38. Mereka direman selama 5 hari di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 yang berkait dengan menggunakan jawatan atau kedudukan untuk suapan pegawai badan awam. Pihak SPRM juga merampas wang tunai sebanyak RM840,000 dan 9 motosikal yang dimiliki suspek. Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM Operasi Datuk Seri Azam Baki mengesahkan bahawa tahanan telah dilakukan. Sebelum itu, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bermati-matian menafikan dakwaan bahawa badan berkenaan tidak telus dalam menjalankan proses pilihan raya di negara ini. Pengerusinya Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah berkata urusan mengendalikan pilihan raya sama ada pilihan raya umum PRU atau pilihan raya kecil PRK dilakukan secara bersama antara SPR, rakyat, calon dan parti politik yang bertanding dalam pilihan raya berkenaan. Bagi mengendalikan urusan pilihan raya umum ke-14 ini, SPR sudah melantik lebih 250,000 petugas pilihan raya membabitkan orang awam yang diberi kepercayaan mengendalikan urusan pilihan raya umum ke-14. Mereka yang dilantik ini berperanan sebagai pelaksana dalam semua urusan perjalanan pilihan raya khususnya urusan pengundian, pengiraan undi, pengeluaran, pembukaan sampul, pengiraan dan penyimpanan kertas undi pos, katanya seperti dipetik bernama 13 Mac 2018. Menurut Mama Hashim, petugas pilihan raya yang dipilih mempunyai pengalaman dan latar belakang politik yang pelbagai. Namun, ketika menjalankan tanggungjawab sebagai petugas pilihan raya, mereka mesti bersikap bebas dan berkecuali walaupun menyokong calon atau parti politik tertentu. Beliau mengecam tuduhan yang mengatakan Suruhanjaya Pilihan Raya melakukan penipuan ketika pilihan raya. Katanya tuduhan itu tidak berasas dan tidak wajar. Malah ia dianggap satu penghinaan kepada petugas pilihan raya membabitkan rakyat, pengundi dan petugas calon atau parti politik itu sendiri. Muhammad Hashim berkata dakwaan pihak-pihak tertentu bahawa sistem pilihan raya akan dimanipulasi untuk memberi kemenangan kepada pihak parti tertentu adalah satu tomahan yang bertujuan menimbulkan rasa kecurigaan dan mengelirukan masyarakat. Sedikit pun beliau tidak sebut tentang pengawal keselamatan. Tiba-tiba rakyat dikejutkan dengan berita 17 pengawal keselamatan Jabatan Perdana Menteri termasuk seorang pegawai diheret oleh SPRM kerana salah guna dana pilihan raya umum ke-14. Banyak lagi persoalan yang timbul akibat tangkapan 17 pengawal keselamatan termasuk seorang pegawainya. Bagaimana wang SPR sebanyak itu boleh berada di tangan segerombolan pengawal keselamatan? Mula-mula kata seleweng dana pilihan raya umum ke-14. Lepas itu kata curi dari pejabat Perdana Menteri. Kalau curi, kenapa guna Seksyen 23 Akta SPRM 2009? Bagaimana boleh ada wang tunai RM3.5 juta yang dikatakan dana pilihan raya umum ke-14 tidak disimpan di tempat selamat tetapi di pejabat Perdana Menteri? Teluskah Suruhanjaya Pilihan Raya? Apalagi yang belum dibongkar oleh SPRM? Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!